Raja adalah raja per perlembagaan. Kalau tangsi rakyat yang kata kita pikirnya datang dengan raja, supaya raja pimpin, raja bertindak di atas kuasa nasihat Perdana Menteri, mana mungkin dalam keadaan sekarang ini? benda tu boleh berlaku yang ketiga raja-raja raja Malaysia raja -raja Melayu ini satu penipuan saya telah pergi kepada uh, penyimpan mohon besar raja-raja untuk menentukan sama ada itu betul-betul wasiat yang dibuat pada 5 Ogos tapi saya dapat jawapan ini tidak benar jadi saya kemukakan tiga kemuskilan ini supaya perjuangan kita nak turun padang tu biar bersih supaya tidak ada gangguan. Saya cakap ni bukan kenapa saya memang bersyukur dengan matlamat hai, hai, konvensyen ini. Hai. Tapi saya nak pastikan supaya apabila kita turun bawah tidak ada lagi keraguan dalam masyarakat. Baik, terima kasih kita akan boleh soalan satu soalan juga kan eh? kita tak ringkas dan kita bagi sebuah uh, sebab apa yang sempat. ok kita kena kita kita jadi konsep ayu ini dicipta karena kita sudah berpecah. Kalau dulu waktu kita melawan Melayu Union, orang Melayu mempunyai cuma satu saja parti, yaitu Anu semua orang ulama ke yang belajar Inggeris ke Melayu ke semua berada dalam satu badan dan kita tahu bahawa kerana perpaduan itulah maka kita dapat kalahkan Melayu ni tetapi di waktu ini kita dapati orang Melayu berpecah kepada bermacam-macam parti dan juga NGO mereka tidak bersatu sampai ada pendapat yang bahawa politik ini kotor kita tak mau tercemar dengan politik oleh itu mereka tak nak undi pun tak nak jadi bila kita tak nak undi kita berpecah kita jadi lemah kerana undi itu kuasa dan kita tak nak guna kuasa saya ingin peringat kalau kita tidak mengundi yang mengundi ialah orang yang tak ada niat baik mereka lah yang akan jadi kerajaan sebab itu kita cuba kumpulkan semua orang Melayu tak pilih latar belakang apa parti apa NGO apa tapi mereka Melayu dengan satu tujuan saja yaitu menyelamatkan bangsa kita, negara kita dan agama kita. Jadi ini adalah common objective. Ini perjuangan kita semua. Kalau kita nak ikut parti, masing-masing parti ada perjuangan tertentu. Ada perjuangan untuk nak apa, apa nama tambah pelajaran atau macam-macam objektif ada tapi dalam di bawah payung ini objektif kita cuma satu saja kerana sebenarnya orang Melayu dalam berada dalam keadaan bahaya bahkan kerajaan yang ada sekarang ini sudah pun menandatangani satu surat satu treaty yang menyerahkan negeri negeri negara kita kepada Amerika kita perlu tebus balik negara kita untuk ini hanya dengan bersatu saja barulah kita akan ada kekuatan untuk berjuang mendapat balik negara kita itu tujuan yang pertama yang kedua kita tahu bahawa negara kita ini mempunyai perlembagaan dan perlembagaan menentuk menentukan kita mempunyai raja-raja yang uh, disebut sebagai constitutional ruler. Mereka tidak terlibat dengan politik tetapi oleh kerana orang Melayu semua berpecah mereka tidak tahu dari ke mana mereka akan pergi maka mereka tunggu kepada uh, kerjasama dengan raja-raja dan ini sedang diusahakan dan kita umpamanya kita hantar Ibrahim Abu Shah tadi untuk berjumpa dengan majlis raja-raja untuk menerangkan keadaan di dalam negara kita kerana ada kemungkinan mereka tidak dapat dapat maklumat sepenuhnya tentang apa yang sedang berlaku menjadi tanggungjawab kita yang sedar yang concern men menyampaikan kepada raja-raja supaya mereka juga akan bersama dengan kita dalam usaha untuk memulih semula negara kita ini. Saya berpendapat bahawa sementara bangsa-bangsa lain mempunyai negara mereka sendiri, kalau jadi apa-apa mereka masih boleh kembali kepada negara mereka bagi kita orang Melayu tak ada tempat lain mereka ini sajalah tempat kita, negara kita dan kalau kita kita disingkir, diketepikan tak ada mana tempat yang boleh kita pergi. Sebab itu perjuangan untuk menyelamat dan mengekalkan negara kita ini sebagai tanah Melayu adalah satu perjuangan yang mulia yang perlu kita semua bersatu untuk menyelamatkan balik negara tercinta ini. Sekian ada uh, satu bahagian soalan itu yang harus saya jelak jawab sedikit silakan iaitu kekhawatiran mengatakan bahawa dengan payung Melayu ini mungkin payung diraja uh, akan terjejas tidak timbul sama sekali ini perjuangan atas nama Melayu siasat Melayu oleh itu payung kedirajaan kita tak sentuh Raja tetap raja di bawah perlembagaan dan di bawah perkara 40 kena ikut nasihat atas perkara-perkara tertentu. Yang kedua ialah berhubung dengan wasiat raja-raja tadi. Ini popular semenjak tahun 2002. Dipopularkan oleh kerana selepas perjanjian 1948 ada perjumpaan di Selangor Club yang menjualkan supaya raja-raja Melayu itu dijadikan sebagai tokoh dan tujuh perkara penting dibawa ke dalamnya. Satu perkara yang mungkin kita boleh terima ialah cadangan-cadangan itu raja sendiri belum halusi. Baik kalau kita bawa balik dan diterima pakai oleh raja-raja Melayu sebab kandungannya semua memberi tenaga dalaman kepada raja-raja Melayu dan boleh diwartakan tetapi bukanlah di bawah kerajaan Anwar Ibrahim tujuan kita hari ini harus jelas kita mau ganti ini kerajaan kalau, kalau tak jelas kita tak betul penting di sini jadi dengan alasan-alasan ni teguh lagi dengan apa yang disebut oleh Tun tadi mara ke depan atas nama Melayu jadi masuk wasiat, masuk kajut masuk payung kita sekarang sekian pun Zik Okey, saya sampai. saya akan habiskan masa soal jawab ini tepat pada pukul 1. Mana yang tak sempat saya minta maaf dan uh, banyak yang kita telah aturkan. Jadi soalannya yang sebut nama sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Saya Wakil Din. Jadi soalan saya mudah dan simple saja. Apabila pemimpin-pemimpin parti politik Melayu membicarakan tentang perbaduan Melayu dalam melaksanakan akta 153 iaitu hak istimewaan untuk orang-orang Melayu -orang kita lihat dekat sini berapa banyak parti Melayu yang ada dekat Malaysia ni itu yang pertama yang kedua apabila saya duduk dekat kedai kopi dengan kawan-kawan saya berkenaan dengan perbaduan Melayu anak muda sekarang ni ya kucuk pimpinan parti saya kalau boleh ambil perhatianlah anak muda sendiri tanya kenapa presiden parti yang beragama Islam dan berbangsa Melayu tidak bubarkan sahaja parti-parti politik dan duduk di bawah satu parti Melayu andai kata kalau perkara ini terjadi saya percaya dan saya penuh yakin orang Melayu akan terus bersatu di bawah parti baru itu sahaja, terima kasih, terima kasih. kita ambil satu soalan lepas kita boleh Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Nama saya Muhammad Zahid bin Al-Bakar Saya bukan bila bukan bicara saya Tuan Muhammad Zahid Yang telah membuat uh, Saman eh, Saman Tentang Dapat Ke Islam Syukur uh, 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 International Court of Justice untuk International Criminal Court of Justice the head eh? kerana fake pandemic dan juga yang tidak efektif tapi di sini saya datang untuk memaklumkan tentang Raja Raja Melayu eh? Raja Raja Melayu mempunyai kuasa tertinggi kuasa tertinggi dari Executive, Legislative and Judiciary Of course, In our country, dalam negara kita kan, orang perlambakan, rule of bukan parliamentary supremacy. In England, yes. England is, is uh, parliament but not in Malaysia dengan mungkin tidak pandai orang kita dulu uh, jadi saya minta dan saya sedia memberi kerjasama memberikan kertas kerja saya dan sebenarnya saya dah buat laporan polis supaya 150 uh, yang mana penyokong-penyokong saya yang mengikuti uh, uh, saya punya rekenasi rekenasi kulus promosi saya setuju dengan Tuan uh, Tuan Syah tadi membuka dan pelak melaksanakan lulus promosi baik, baik, terima kasih Terima kasih. Terima kasih. Okay. Tuh, tentang hak istimewa orang Melayu -orang yang disentuhkan tadi Kemudian kita sendiri mungkin okay, akan menentu soal kosa tertinggi raja-raja Baik, silakan tuan <tuh> Saya ingin ingat diri kita bahawa kita tertakluk kepada perlembagaan negara dan perlembagaan negara kita itu adalah undang-undang asas negara kita yang tak boleh disentuh Melainkan kalau nak dipindah Kita perlu dapat dua per 3 sokongan Daripada wakil-wakil rakyat dalam Dewan Sebab itu sementara kita boleh tuntut macam-macam perubahan kalau nak betul-betul nak ubah kita kena dapat sokongan daripada sebahagian daripada wakil rakyat untuk mendapat satu dua per daripada wakil rakyat menyokong cadangan kita baru kita boleh pindah Se jika tidak kita boleh bercakap tapi tak boleh buat yang ini kenyataan ini kita kena terima tetapi undang-undang apa nama perlembagaan kita mempunyai peruntukan peruntungan yang cukup umpamanya jelas raja-raja raja-raja tidak boleh bertindak sendiri cuma dalam tiga perkara saja yang raja-raja boleh buat keputusan sendiri iaitu yang pertama untuk melantik perdana menteri yang kedua untuk menolak Permintaan untuk Dewan Rakyat dibubar Dan yang ketiga Masalah-masalah yang ada kaitan dengan hak ah, Raja-Raja Itu uh, mereka mempunyai hak ah, Tanpa nasihat daripada Perdana Menteri Tetapi kalau kita nak pindah Satu lagi tugas Raja-Raja Di bawah 153 di bawah 153, raja yang di-Pertuan Agung diberi hak untuk melindungi kedudukan orang Melayu. Banyaklah perkara seperti biasiswa, pekerja dalam kerajaan, lesen-lesen dan bagainya untuk orang Melayu. Maka pihak yang di-Pertuan Agung perlu menjadi pelindung. Itu tugas raja-raja. Selain daripada itu, kita sementara kita utamakan uh, orang Melayu, kita berlaku, perlu berlaku adil. Jadi hak orang bukan Melayu kita tak rampas. Di Malaysia tak rampas. Bahkan kita beri kepada bukan Melayu ini lebih daripada peruntukan dalam perlembagaan. Umpamanya, tak ada peruntukan dalam perlembagaan yang berkata bahawa kabinet mesti mempunyai menteri bukan Melayu. Tak ada sebut. Tapi dengan murah hati, Tukuk Abrahman terima orang bukan Melayu dalam kabinet. Itu bukan peruntukan perlembagaan, tapi kita guna perlembagaan itu asalkan kita tidak menentang peruntukan kita masih boleh buat tambahan-tambahan kepada perlembagaan. Tetapi sebarang perubahan yang bercanggah dengan peruntukan dalam perlembagaan tidak boleh dilakukan. Melainkan kalau kita mempunyai dua per tiga uh, suara dalam Dewan Rakyat Malangnya kita tak ada dua per tiga Dan yang menjadi uh, pengkhianat adalah mereka yang ada dalam kerajaan sekarang ini Malangnya termasuk UMNO UMNO tak bersuara langsung berkenaan dengan tindakan Anwar menjual menggadai negara kita kita tak dengar orang amur dalam Dewan ataupun di luar Dewan yang berkata ini tak baik dan uh, dia menjejaskan kedudukan orang Melayu orang UMNO tak ada orang bukan UMNO saja saya fikir dalam Dewan Negeri pun Ada orang tu Ada Ada Yang jadi wakil rakyat tidak ada lah Wakil rakyat Anu Ini Tak ada Tak ada suara langsung Yang menentang dengan Perjanjian yang dibuat dengan Amerika Tak ada langsung Jadi mereka tidak menjadi orang yang melindungi hak orang lain kerana kalau mereka sokong lagi Anwar sama ada yang mereka sokong DAP dan juga mereka sokong Amerika Syarikat sebab itu saya menggunakan perkataan pengkhianat Kerana mereka ditugas sebagai ahli UMNO Untuk berjuang untuk bangsa, negara dan agama Sebaliknya mereka tidak menyuarakan apa-apa yang menunjuk bahawa mereka mempertahankan perlembagaan yang menentukan kedudukan orang Melayu di dalam negara kita. Tuan Sri boleh tambah sikit tentang perpaduan yang disebut tadi Tuan Sri uh, yang disebut tadi tentang bagaimana kalau tak parti-parti ini menyertai tadi satu parti saja untuk saya harus uh, jawab yang terdahulu sedikit okay. iaitu yang berkaitan dengan cadangan untuk melihat Agung itu sebagai top executive disebut kan itu benar jadi dalam perundang maksud ma, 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 sa, ma, uh, saya itu rules basis raja-raja tak apa raja-raja sekarang tak apa balik tadi saudara bertanya Agung sebagai personal yang berkaitan dengan kuasa jadi saya cubalah jawab tu okay. Yang dibutuhkan agung adalah supremo kepada semua institusi di tanah air ini termasuk executive power. Dari executive power yang dahulu diserah kepada rakyat dan apabila membuat sesuatu di bawah perkara 40 kena mengikut nasihat. Saya nak bagi satu uh, masalah. Sekiranya diputuskan secara gila oleh kabinet nak minta agung tanda tangan berhak tak agung untuk mengatakan ini keputusan gila untuk bangsa kami kami tak mau kamu tanda tangan boleh tidak? Ha. soal itu eh, tak sah jawab dulu saya ini sekarang saya cuba berurai lah sekiranya agung tidak mau tanda tangan tidak ada kuasa bagi kita menyatakan turun nanda tetapi kita harus berfikir untuk menentukan Perdana Menteri aku mempunyai kuasa ada tak disekut menentukan suara tadi naklah menerusi SD kenapa tak diikut kes Stephen Kalungingan tahun 66 bersidang kamu dalam parlimen bersidang kamu dalam Dewan Negeri putuskan di situ itu kita tak buat lagi oleh yang demikian saya nak masukkan dalam pemikiran kita lah jangan guna SD-SD ini lagi gunakan parlimen itu kalau kalah kita kalah lah sebab SD itu boleh di Salah gunung. Sebab yang tanda tangan itu komisioner OFS saja tu, dan kita tak tahu siapa dia. Dah satu dan satu gugusan kertas sudah ada. Sedangkan kalau di dewan dan di parlimen jelas, nah, itu satu pandangan pelontaran balik. Akhir sekali berhubung dengan top eksekutif agung tadi kita mempunyai hak untuk menyatakan kepada majlis raja-raja apa yang tak dilaksanakan sebagian daripada apa yang kita putuskan hari ini apa yang Tun sebut tadi bahawa orang Melayu yang ada di sini hari ini termasuk rekan, -rekan lain tidak mewakili parti-parti politik semua tidak mengapa namun untuk menyatakan conscience of the Malays ataupun isi hati Melayu hari ini kita sudah kenal dan resolusi lepas ini penting kita war-warkan dan semua yang bernama pemimpin turun Padang selepas ini ke negeri-negeri untuk memberi penjelasan bagi pihak perjuangan kita baik, nanti belum selesai lagi Bang sama. Melayu pula sabar lah. Tuan tak jawab lagi tentang uh, satu dari satu parti tadi tu. Ya, ha, ya. Ini saja ada cadangan supaya kita bubarkan semua parti dan kita buat satu parti yang semua orang Melayu jadi ahli dalamnya. Ini mudah kita kata Tapi orang Melayu sudah ikat diri mereka Dengan parti-parti mereka nak ubah semua parti Melayu saya fikir satu musa yang sukar dilakukan dan mungkin tidak akan berjaya sebab itu kita cadang payung dia masih ada parti-parti Melayu tetapi semuanya dicantum di bawah satu payung dan kesannya sama dengan meng mengadakan sebuah parti saja semua ada dalam, di bawah satu payung Sama ada mereka daripada parti politik uh, Ataupun uh, daripada NGO, orang persawarangan Dan uh, hari akademik dan sebagainya Mereka ada di bawah satu payung besar dengan itu kita boleh bertindak seolah-olah kita menjadi satu parti. Tetapi bila berhadapan dengan pilihan raya, kita sudah tentukan cara mana kita nak dapat orang Melayu berada di bawah satu payung dan tiap satu kawasan pilihan raya kita akan letak cuma satu saja calon orang Melayu tak ada berpecah tak terbagi kepada parti ataupun NGO mereka adalah orang Melayu calon Melayu dan mereka akan lawan dengan orang Melayu yang mengkhianati perjuangan orang Melayu. Terima kasih kau, terima kasih Tan Sri Dr. Ais, terima kasih Tan Sri Itu saja masa yang kita ada untuk kita sesuai jawab.